bar. Okay, itulah main no? Ngayon ako swanga. Kuha mo dito ka? Wala yung swanga. Hindi natin kuha ka na. Ang kamalihan lang ka to. Ngayon daw.
dan jualan
Lagi ramai yang ini datang nak. Doa lah Allah Taala berkat. Amin. Amin. Nak bawa ni tak? Apa mau tunggu lama-lama? Barang bagus.